Dah hampir siap. Bila tu batu dah siap. Sikit lagi, insyaAllah hari ini boleh bergerak. Okey, ini dia. Sini kita dah melding lah. Sudah lebih kurang dalam 45%. Sudah siap. Tinggal nak pasang tayar. Pasang tayar. Kita akan masuk motor. Kita boleh test. On. Forward. Forward. The reverse. Oi, takut eh. Alhamdulillah berjaya. Semua kontrol pakai Wi-Fi 2.4G. Alhamdulillah ni yang pertama di Malaysia yang dapat kontrol mesin rumput pakai phone, pakai apps. Cuba lihat ni. Subscribe dan klik loceng.